Okay, Assalamualaikum. Hari ni saya nak tunjuk macam mana cara nak hidupkan motor MVX ni. First, remote kena ada dekat dengan kita lah. Lepas tu, kita tekan sekali. So, dia keluar lampu ni. Terus pusing open. Okay, open ni kalau nak buka fuel, buka lah. Kalau nak buka seat, untuk buka seat lah. Yang kalau nak terus on, pusing on ni. Nanti dia. Then tekan break, tekan start. Lepas tu kalau nak tutup dia, kita just pusing balik ke sini. Lepas tu off. Kalau nak kunci, pusing handle dulu. Then pusing macam tu. Settle.